anugerah Tokoh Akademik ini dianugerahkan kepada murid yang memperolehi keputusan akademik terbaik sepanjang tahun 2019 di samping sarsiah yang terpuji dan disenangi oleh rakan-rakan dan guru. Hadirin sekalian, dimulakan dengan anugerah Tokoh Akademik Lelaki bagi tahun 2019. Dibacakan terlebih dahulu biodata tokoh seberingkas. Dilahirkan pada 27 Januari 2007 di Ceras. Merupakan cahaya mata kepada pasangan Muhammad Helmi bin Norman dan Nur Zaihana binti Zulkifli. Beliau merupakan anak sulung daripada tiga adik-beradik. Cita-cita beliau adalah untuk menjadi seorang accountant. Beliau gemar bermain bola sepak dan seorang yang ramah, ringan tulang dan baik. Di sekolah, jawatan disandang ialah pengawal sekolah dan ketua rumah lekiu. Dalam bidang kurikulum, beliau mewakili acara tarik tali dan mendapat johan dalam sukan olahraga. Beliau menyertai acara lontar peluru tahun 6, mewakili pasukan hoki sekolah sebagai penjaga gol dan menyertai pelbagai pertandingan hoki antara kelab. Untuk sumbangan luar, beliau juga telah menyertai kempen membaca 5 minit di Tasik Perdana dan pernah mewakili sekolah dalam pertandingan Core Academic Forum Cycle pada tahun 2017 dan 2018. Dalam bidang akademik, beliau telah mendapat pencapaian 6A dalam peperiksaan pertengahan tahun dan 5A1B dalam peperiksaan percubaan QPSA. Tokoh akademik lelaki yang dimaksudkan ialah Harif Putra bin Muhammad Helmi. Dengan itu majlis mempersilakan Harif Putra bin Muhammad Helmi untuk naik ke pentas bersama-sama di juara bagi menerima hadiah. Harif Putra akan dipakaikan selempang menerima sebuah trofi dan sejil penghargaan. Ibu bapa tokoh akan menerima sebuah hamper sebagai tanda penghargaan. Yang hari ini dibacakan pula biodata tokoh akademik bagi kategori perempuan. Dilahirkan di Kuching, Sarawak, mengucapkan tepi kesayangan kepada Kuching Ambrose Mahdi anak Benjamin dan Puan Baby anak Dayan. Bercita-cita untuk menjadi peguam suatu hari nanti, tokoh ini mudah memberikan senyuman dan sangat ringan tulang kepada guru dan rakan-rakan. Merupakan pengawas sekolah dari tahun 4 dan hadiran penuh bersekolah bagi tahun ini 2019. Tokoh juga merupakan pelajar terbaik bagi percubaan UPSK yang mendapat 6A, juga pelajar terbaik dalam hadiran tahun 6 serta membuat sesi kepercubaan pada tahun ini. Tokoh akademik yang dimaksudkan ialah Elbert Annabel, anak Ambrose Academy. Majlis sekali ini mempersilakan Elbert bersama-sama ibu ayah bagi menerima hadiah. Albert akan dipakaikan selempang oleh yang berbahagia. Juga akan menerima sijil penghargaan dan trofi serta beg sekolah. Bapa tokoh akan menerima sebuah hamper sebagai tanda penghargaan dari warga sekolah. Persilakan pula sesi bergambar bagi kedua-dua tokoh akademik.
Apabila dia panggil dewan mati, debaran cendrasa, dewan saat akan semakin hangat. Sebelum kita ke acara seterusnya, toko diumumkan selepas ini ialah toko co-curriculum. Toko ini diberikan kepada murid yang aktif dalam bidang co-curriculum dan banyak mengharumkan nama sekolah dalam aspek co-curriculum. Dimulakan dengan toko co-curriculum lelaki, dibacakan bayaran ringkas penerima anugerah. Beliau dilahirkan pada 29 November tahun 2007 di Hospital Sungai Buloh, Selangor. Merupakan cahaya mata kepada pasangan Mahathir bin Khadir dan Zainul Rahayu binti Zainuddin. Beliau merupakan anak bongsu daripada 6 beradik. Cita-cita beliau ialah untuk menjadi seorang tukang masak dan beliau gemar bermain bola sepak. Entah itu peribadian beliau yang seorang yang baik, sopan, berbudi bahasa, rajin dan suka membantu orang lain. Antara jawatan yang beliau sandang di sekolah ialah pengawal sekolah dan bendahari doktor muda. Dan untuk sumbangan luar, beliau telah menyertai perkhemahan keris gangsa di peringkat daerah di SMK Lintang Selatan, menyertai perkhemahan korobori peringkat kebangsaan di Taman Eko Ringga Commonwealth, menyertai Jambore on the Air, Jambore on the Internet, Jota Jodi dan United Nations International Peace Month. Hadirin sekalian, tokoh yang dimaksudkan ialah Is Arumi bin Mahdi. Dipersilakan. Majlis tadi menjemput Is Arumi untuk naik ke pentas bersama-sama ayah untuk menerima hadiah. Seterusnya kita persilakan ke empat-empat toko untuk mengambil gambar.
seterusnya menjemput Cikgu Muhammad Rizal untuk mengiringi Lieutenant. Ialah penyampaian anugerah pencapaian kurikulum cemerlang. Anugerah ini dikurniakan kepada murid-murid yang telah menunjukkan prestasi yang cemerlang dan memperasakan dalam bidang kurikulum sepanjang tahun 2019. Dimulakan dengan penerima anugerah yang pertama, dipersilakan Sylvan Steron anak Stewart Jim Bond dari kelas 6 Seroja untuk acara olahraga. Beliau telah mendapat dalam acara 100 meter, 200 meter dan 4 kali 100 meter dan telah mendapat tempat ketiga di peringkat negeri dalam acara 4 kali 100 meter. Dalam acara olahraga juga dipersilakan Nik Muhammad Hazim bin Nik Rizwan Shah dari kelas 6 Anggrek. Beliau telah mendapat tempat naik johan di peringkat zon dalam acara 4 kali 100 meter dan di peringkat kebangsaan dalam acara Wet High. Seterusnya, Ruzaini bin Regan, beliau telah mendapat tempat naik johan di peringkat zon dalam acara 4 kali 100 meter. Nur Ali Shah binti Bahtia dari kelas 4 Ulul Albab, beliau telah mendapat tempat johan di peringkat zon dalam acara lompat jauh dan johan lompat jauh bawah 10 tahun di peringkat negeri. Nurdina Amira binti Abdullah dari kelas 4 Ulul Albab, beliau telah mendapat tempat naik johan lompat jauh bawah 10 tahun di peringkat zon. Wafa Balkis binti Faizal dari kelas 5 Ulul Albab, beliau telah mendapat tempat ketiga dalam rejam lembing terbuka. Seterusnya, untuk acara hoki dipersilakan Nur Adalia Mansara binti Abdul Rahman dari kelas 6 Mawang. Beliau telah mewakili hingga ke peringkat kebangsaan dan telah mendapat tempat ketiga. Seterusnya, bola baling dipersilakan Arif Fikri bin Aminuddin dari kelas 6 Anggrek. Beliau telah mewakili olahraga hingga ke peringkat kebangsaan dan juga bola baling. Seterusnya, Muay Thai dipersilakan Muhammad Khalish Ryan bin Muhammad Syamsul dari kelas 2 Kenanga. Beliau telah menyertai Muay Thai hingga ke peringkat kebangsaan. Seterusnya, untuk sukan bola sepak, kejohanan bola sepak bawah 11 tahun, pasukan ini telah mendapat johan di peringkat zon. Dipersilakan penerima pertama Muhammad Nasir bin Iqlam dari kelas 5 Cempaka. Muhammad Syukri bin Fazrul Hafiti dari kelas 5 Seroja. Suzaidi dari kelas 5 Orkid. Muhammad Fazri Haris bin Muhammad Fitri dari kelas 5 Orkid. Ryan Iskandar bin Faizal dari kelas 5 Anggrek. Muhammad Ali Kushairi bin Kamal dari
Alvin Meza Isharin dari kelas 5 Dahlia. Dan Muhammad Zul Helmi Daniel bin Zamri dari kelas 5 Cempaka. Seterusnya, penganugerahan Pukul Cemelak bagi unit uniform perkhemahan evolusi sukarelawan belia Subbel 2019 untuk unit uniform Persatuan Pulang Sabit Merah. Persilakan penerima pertama Putra Haziq Iz bin Helmi Rizal dari kelas 5 Dahlia. Tuan Nur Aisyah binti Tuan Azman. Puteri Alisha Khadija binti Muhammad Najib dari kelas 5 Orkid. Alifah Bazlina binti Muhammad Al-Hafiz dari kelas 5 Mawar. Nur Salwa Eliana binti Sazali dari kelas 5 Dahlia. Wan Norman Shah binti Wan Rohaizan dari kelas 5 Ulul Albab. Dan Muhammad Irfan bin Muhammad Suhaimi dari kelas 6 Anggrek. Seterusnya, anugerah pencapaian Kokulia Cemerlang Perkhemahan Pelakar Keris Perak di peringkat negeri dan kebangsaan dipersilakan Yahya bin Abi Muhammad Syamsuddin dari kelas 5 Cempaka. Haris Daniel bin Muhammad Izzat dari kelas 5 Ulul Albab. Kim bin Muhammad Izzat dari kelas 4 Cempaka. Muhammad Daniel Harith bin Muhammad Naim dari kelas 4 Mawar. Muhammad Khalid Darwish bin Muhammad Khalidir dari kelas 5 Ulul Albab. Muhammad Iris Aiman bin Abdul Rahman dari kelas 4 Cempaka. Daniel Zafran Akin Lee Rafizi bin Azani Rafizi dari kelas 5 Ulul Albab. Muhammad Akif Darwish bin Razif Pizwan dari kelas 4 Orkid. Syafi Aiman bin Muhammad Rahman dari kelas 4 Mawar. Sa
Seterusnya, Pak Anugrah Kandila. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Encik Iswandi atas pemberian anugerah sebentar tadi. Syabas kepada semua penerima anugerah Puan Menteri Kelam. Majlis seterusnya mempersilakan Encik